Untuk rawat dengki tadi dia kata kena campur makjun apa makjun ilmu dengan amal. Ilmu itu apa dia kata maka adapun ilmu maka bahawa mengetahui ia akan bahawasanya dengki iaitu memberi mudarat akan dirinya sendiri. Tiada memberi mudarat akan mereka yang didengki. Kalau kamu dengki jelah pada orang lain dia akan bagi mudarat dia akan bagi apa kerugian kepada diri kamu sendiri kamu duk simpan dengki pada orang duk membengkok dalam hati kan dendam tadi lama-lama dia mari stres lama-lama mari jantung lah tuan-tuan ha tu ramai kena jantung hari ni ha, jadi mudarat kepada diri sendiri bukan kepada orang yang didengki bahkan memberi manfaat ia akan dia malah orang yang kamu dengki tadi bagi manfaat pula kepada dia lagu mana bagi manfaat ha iyalah kamu buat pahala apa semua disebabkan kamu dengki Segala pahala tadi akan masuk dalam kantung poket orang yang kamu dengki. Bahkan memberi manfaat ia akan dia. Adapun bahawasanya dengki itu memberi mudarat akan orang yang dengki. Kenapa dia bagi mudarat? Bagi kerugian kepada tukang si tukang dengki. Maka kerana membatalkan ia akan pahala kebajikan. Itu mudaratnya. Kita duduk semayang kan. Ha? Rukuk sujuk, rukuk sujuk. Tengok-tengok kosong. Ha, setiap kali jemaah dia bagi duit 10 ringgit 50 ringgit tengok buku catatan kosong semua itu ruginya mudarat kepada kamu kerana ia membatalkan ia akan pahala kebajikannya seperti yang tersebut pada hadis yang pertama ha, seperti mana kita sebut hadis yang pertama tadi lah hasak memakan amalan seperti mana api memakan kayu yang kering hmm hmm tambahan lagi mensebabkan oleh dengki itu akan murka Allah Ta'ala. Ha, itu ruginya. Mudaratnya Allah Ta'ala akan murka kepada kita. Bila kita hasad dengki pada orang, Allah murka kepada kita. Ha, akan orang yang dengki itu. Kerana murka ia, ia Allah Ta'ala akan kodok. Kerana, kerana murka ia, ia situkan dengki tadi akan kodok Allah Ta'ala. Ha, kita kita maruh orang lain lebih pada kita. Seolah-olah kita marah takdir Allah Ta'ala di atas orang tadi. Kerana apa segala yang berlaku itu adalah ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala semenjak azali. Itu akidah kita. Ta'aluk tanjizi khadim dia kata. Allah Ta'ala tentu semenjak qadim lagi. Fulan akan dapat rumah besar ni. Fulan akan dapat kereta berapa biji. Fulan akan kahwin berapa orang. Fulan akan mati bila. Semua ketentuan Allah. Tiba-tiba orang itu lebih daripada kita kita marah kita murka hakikatnya kita murka di atas qada keputusan Allah ke atas pulang tadi. Hmm. Ah ha, itu dia. Murka Allah taala akan orang negeri itu kerana murka ia ia orang negeri itu akan qada yakni keputusan Allah taala. Dan kiki ia yakni tamak ia orang negeri tadi dengan nikmat Allah taala yang meluaskan ia akan dia daripada perbenarannya atas hambanya. Nak tamu apa, harta orang, -orang yang Allah tak luas pada orang lain Kamu nak tamu apa lagi Itu keputusan Allah ke atas dia, jangan kamu dengki Ini mudorak Ini mudorak pada agamanya Maknanya kalau amalan kita Tidak diterima Allah, kosong habis Itu mudorak dari segi agama Ada pun mudorak Dengan dengki itu pada dunianya pula Dari segi dunianya apa Mudorak maka bahawasanya orang yang dengki itu senantiasa ia ia orang dengki itu dalam duka cita yang berpanjangan. Ah tak puas hati semua. Seperti mana Allah Taala sebut kepada golongan munafikin bila mana mereka melihat kemajuan orang Islam hari demi hari demi hari Rasulullah bersama sahabat makin maju makin maju maka Allah Taala kata apa? Fazaadahumullahu marada. Maka Allah Taala menambahkan ke atas mereka penyakit penyakit di sini setengah mufasirin kata penyakit dengki orang munafikin orang musyrikin duk dengki kepada orang Islam makin maju makin maju maka Allah makin tambah lagi penyakit dengki bila makin tambah penyakit dengki makin tambahlah kebencian dalam hati bila tambah kebencian dalam hati bertambahlah duka cita tension kan ha? tension lah tuan-tuan eh kawan tu dia tak tahu tukar kereta kita duk main berkok dalam hati kan tension itu bertambahnya duka cinta itu mudarat dari segi dunia. Lama-lama jadi stres, lama jadi anxiety. Ha. Tak kena ha, nanti kena angin ahma pula tengah malam. <tik> itulah kebanyakan yang terjadi sebab kita sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam anjurkan kepada kita sebelum tidur tu kita maafkan semua orang. Ya Allah, aku maafkan segala ha. salah silap orang terhadap aku ya Allah. Aku maafkan semua. Ah ha, barulah dia tidak ada perasaan dendam, dengki dan hati kita tidur dalam keadaan tenang. Tapi kalau tidur dalam keadaan oh tak puas hati lah kawan tu duduk teringat-ingat lagi, dia office mari nak tidur dia teringat lagi. Kan ha, duduk tension dengan malam. Kalau tidur kalau malaikat mengambil tengah malam. Ah ha, dalam keadaan benci kepada si fulan, benci kepada fulan. Ha naudzubillah minzalik. Jadi dari segi dunia dalam duka cita yang berpanjangan Kerana bahawasanya seterusnya tiada suci daripada nikmat Kerana apa? Saingan dia tadi Seteru dia tadi tak pernah sunyi ha, Tak pernah sunyi daripada nikmat Maknanya bertambah semua nikmat ha, Dia tak tahu naik pangkat Kita jadi kuli sampai sampai ke pencen jadi kuli ha, Dia pun dia tak tahu naik pangkat Jadi duduk, ha, duduk membengkak dalam hati Uh, ha, duduk apa? Duduk dengki dalam hati Maka duka cerita berpanjangan Itu mudarat dari segi dunia Jadi lebih baik kita tak apalah. lah Dia lebih baik kita pun tak apa Itu ketentuan Allah pada dia Pada kita Allah tentu banyak ni uh, ha, Itu dia panggil reda bil qadok Reda bil qadok Reda di atas ketentuan Allah Ta'ala ha. Kalau tak reda tuan-tuan ha, Jadi murka lah dan ada pun bahawasanya dengki itu memberi manfaat ia ya, ia dengki akan seterusnya bagi manfaat kat mana kepada orang yang kita dengki itu dapat manfaat pula kepada dia walaupun dia tak sedar akan seterusnya yang didengki ia akan dia dan tiada memberi mudarat ia akan dia orang yang kita dengki itu dia tak akan dapat mudarat dan yang keduanya dia akan dapat manfaat Maka kerana bahawasanya nikmatnya tiada hilang ia dengan dengki itu. Kita duk dengki kepada dia. Kita duk jalan kepada dia. Nikmat yang ada pada dia tu tak akan hilang. Kan? Tak akan hilang. Kamu duduk dengki kecuali ha? Kecualilah kamu upah orang pergi bakar kereta dia, hilanglah. Itu cerita lain lah kan? Atau kamu pergi jumpa untuk rumah siang tu, kena santau dia, ha? hilanglah. Dia, bukan kereta dia. Dengan dia-dia yang hilang. Izan Allah. Ha? Kamu duduk dengki-dengki, duduk -dengki, pembengkok dalam hati saja tak akan hilang nikmat dia. Ha? Bawasanya setengah nikmatnya tiada, hilang ia dengan dengki itu. Bahkan digandakan akan kebajikannya. Malah akan bertambah pula kepala kebajikan dia. Dia tak sedar. Tengok-tengok buku cerita, cerita, cerita Ai, makin banyak. Kenapa orang duk dengki dia tak malam? Fulan tu duk dengki pada dia. Fulan pejabat duk dengki pada dia. Fulan se-flat duk dengki pada dia. Fulan sekampung duk dengki pada dia. Bertambahlah amalan kebajikan tanpa dia sedar. Kerana apa? Kerana dipindahkan pahala kebajikan orang yang dengki itu kepadanya... Ha, kenapa orang yang dengki dia tu Dipindah habis kepala dia Ke apa? Pahala dia Dipindahkan kepada orang yang didengki Tanpa dia sedar dia jadi muflis Dan dia jadi kaya raya Pendeknya ha, Pendeknya mana ha, Kesimpulannya Orang yang dengki itu seperti mereka yang melem, Orang yang dengki itu seperti mereka yang melempar seterunya dengan batu ha, Orang dengki ni seperti dia Macam dia duk lempar dengan batu Maka tiada kena seterusnya. Lempar saja, tak kena target pun. Main lempar, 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 tak kena seterusnya. Batu tu pula tak kena target, tak apalah. Dan kembali pula batu itu kepada matanya. Lempar-lempar batu, batu tadi main melantung kena mata dia. Puji mata dia pula. Takkan rugi. Maka membutuhkan ia akan dia. Sudah tentulah akan buta mata dia. Pendek kata macam itulah kesimpulannya. Orang negeri ni. Ah, ada pun ubat yang bangsa aman ha, habis bab apa ni ubat tadi kita cakap dua kan sana, satu ilmu yang kedua bangsa amal bangsa dari segi action yang apa kita buat perlu buat ubat yang bangsa amal maka iaitu bahawa mengetahui ia akan hukum dengki pertama ni kita kena tahulah apa hukum dengki ni apa hukum dari segi syarak kita dengki kat orang dan akan perkataan dan perbuatan yang menyebabkan akan keduanya ataupun apakah perkataan hukum perkataan kita buat yang menyebabkan datangnya dengki ataupun perbuatan yang kita buat yang menyebabkan akan datangnya dengki tadi hmm. perbuatan yang menyebabkan akan keduanya yakni perbuatan dan perkataan oleh dengki itu hmm. Mana bila dengki dia akan datang dua perkara satu perkataan dia akan keluar yang keluar perbuatan action kita maka menyalahi ia akan keduanya ha, jadi kita kena lawan lah kalau perkataan kita rasa nak maki nak kutuk kita kena lawan perbuatan kita kata nak nak, menyuruh kita santau ataupun bakar kata dia kita kena menyalahi akan keduanya dan mengerjakan ia akan lawan bagi keduanya kita kena lawan lah kalau perkataan kata nak kutuk tadi kita kena lawan kita puji balik ha, bukan senang ha, kalau kata perbuatan dia kita nak santau dia apa kita kena lawan kita lawan mengejarkan akal lawannya bagi keduanya maka memuji ia akan mereka yang dengki ia akan dia maka memuji ia akan mereka yang dengki ia akan dia dan menzahirkan ia akan suka dengan nikmatnya kita kena puji pula ha. alhamdulillah lah, kawan tu berkat dia kerja keraslah lah naik pangkat ha, bukan senang nak lawan nafsu tu tuan cakap boleh lah kan dengki ia akan dia dan menzahirkan ia akan suka ceritanya dengan nikmatnya kita dia naik pangkat contohnya kita zahirkan pula kita suka cerita hantar bunga ros pula kan hantar bunga ros pula hantar hadiah pula tahniahlah tuan tahniah tahniahlah tuan dapat naik pangkat barulah hilang perasaan dengki tadi hmm oh tak ada orang tua belakang tu patut oh Ingat ada ibu tadi. Hmm. Ya salah budak-budak. Oleh mereka yang dengki ia akan dia kawan baginya. Dan hilang daripadanya oleh dengki itu. Dan lepah ia daripada dosanya dan seksanya. Jadi kalau gitu kita lepahlah kita daripada dosa dengki. Dan terlepahlah kita daripada seksanya Allah Ta'ala daripada perbuatan yang dengki itu. Berfirman Allah Ta'ala idfa billati hiya ahsan 24 fa iza allazi bainaka wa bainahu adawatan ka anna waliyyan hamim artinya idfa tolaklah olehmu dengan perkara yang lebih elok billati hiya ahsan fa iza allazi bainaka wa bainahu bila kita solution kan selesaikan masalah kita dengan cara yang baik baik bab dengki baik bab takabbur baik bab bergaduh bab apa fa iza allazi bainaka wa bainahu Maka lama-lama jadi apa? Maka tiba-tiba or, ha, orang yang antara engkau dan antaranya perseteruan itu seolah-olah jadi apa? Kawan yang hampir waliun hamim, kawan yang karib. Ha, jadi tadilah orang yang kita dengki, kita rasa jelen hati dia, tiba-tiba kita puji dia, kita buat kawan, kita bagi hadiah, hantar wish di atas kenaikan pangkat dia dan sebagainya. Lama-lama dulunya seteru, dulunya musuh, lama-lama ka'annahu waliyun hamim dia akan jadi macam kawan yang karib ha. nak tahu dia cuba memang panah lah mula-mulanya tapi cuba buat lama-lama jadi kawan baik dan ketahui alimu bahawasanya tabiat manusia kasih ia ia manusia akan mendapat nikmat kawannya ha, memang naluri tabiat manusia ni dia suka kalau kawan dia dapat nikmat dan tiada kasih, tiada suka, ia akan mendapat nikmat seterusnya. Tapi kalau musuhnya dapat nikmat, dia tak suka. Itu memang fitrah manusia. Kalau kawan dapat nikmat, kawan kita kawan baik, dapat kereta baru, kita pun suka. Alhamdulillah, kawan dapat kereta baru, boleh aku tumpang sekali. Tapi kalau musuh dapat nikmat, dia tak suka. Itu memang numrah, memang tabiat. Kasih ia, tidak kasih ia akan mendapat nikmat seterusnya. Dan benci ia akan yang menyusahkan kawannya. Kalau ada satu perkara, musibah yang menyusahkan kawan dia, dia benci, tak suka. Dan tiada benci, ia akan yang menyusahkan seterunya. Maknanya, tiada benci, maknanya dia sukalah kalau seterunya musuhnya tadi. Ha, tiada benci, ia akan yang menyusahkan seterunya. Maknanya, suka kalau musuhnya kena musibah, dia suka pula, tak benci. Maka, jika tiada kuasa engkau menyamakan antara kawan engkau dengan seteru engkau... ...pada kasih dan benci itu maka hendaklah melaksana maka hendaklah melepaskan engkau akan diri engkau daripada dosa dengki. Jadi kalau kita tak boleh beza di antara kawan dan seteru, mana kita suka, mana kita benci, itu tak boleh kita kontrol, maka seelok-eloknya kita lepaslah diri kita daripada dosa dengki tadi. Ha, kita tolak terus dosa dengki. Hindarkan daripada hidup kita, barulah kita tak ada rasa benci kepada seteru, rasa kasih kepada kawan tadi. Dosa dengki itu dengan dua perkara. Ha, kita kena lepaskan dosa dengki itu melalui dua perkara. Yang pertama, bahawa tiada engkau zahirkan akan dengki itu dengan lidah engkau. Cara kita nak lepas dengki ni, jangan kita zahir. Memanglah ada setengah manusia tu, Allah bagi sedikit rasa tak puas hati, rasa dengki dan sebagainya. Tapi, kita apa? Kita jangan kita zahirkan rasa dengki itu dengan lidah engkau. Dan dengan anggota engkau dan dengan segala pekerjaan kau yang bangsa ikhtiari. Ha, jangan kita nampakkan dengan perkataan kita ni sindir ke? Ha, orang baru dapat kereta baru, oh ni mesti mahal bulan-bulan ni. Ha sindir. Ha, tak puas hati. Dengan perkataan. Oh ni berapa bulan hutang ni? Ha, ni hutang riba ke tak riba ni? Ha, ni bank konvensional ke bank Islam ni? itu ha, macam tak puas hati perkataan tu kan? Jangan zahir dengan, dengan lidah juga dengan anggota-anggota lain buat tak puas hati dengan muka jebek kau orang. ada apalah kereta macam ni kan. Kat rumah belambak kan? ha, macam tu. Ataupun dengan action-action lain. Bahkan menyalahi engkau dengan lidah. Malah kita kena tutup lidah kita. Kena tahan lidah kita. Dan anggota engkau. Begitu dengan anggota badan kita. Jangan kita kena menyalahi. Kalau kita tak suka. Akan yang tersebut daripadanya. Seperti yang telah terdahulu. Inilah makna sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 8.20 apa kita? 8.30. Isyak dah masuk dah kan? Okey 5 minit. Kita baca firman Allah taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, "Salasun lam taslam minha hazil ummah al-hasad waz-zann wat-tiyarat." Ala unabbiukum bil makhraj minha. Iza zananta fala tuhaqqaq Wa iza hasatta fala tabghi Wa iza tatayyarta famdi Artinya bermula tiga perkara Tiada sejahtera daripadanya oleh umat ini Tak sunyi umat ini daripada tiga penyakit ini Pertama dengki Umat Muhammadiyah tak boleh sunyi daripada dengki Memang lumrah umat Muhammadiyah ni Dia jealous dengki pada orang Dua Jahat sangka, sangka buruk Mudah sangka buruk pada orang tengok orang tu sangka buruk tengok orang ni sangka buruk tak reti nak tabayun ketiga bercanding bercending ha tatayar ta tatay apa tu atayar tu bercending bercending ini adalah apa ni menganggap sial kan amalan orang jahiliyah dulu kan bila dia nak keluar pergi berniaga ke mana musafir dia akan lepaskan burung daripada keadaan burung untuk keluar atayar tu burung tu kalau terbang belah kanan segala pekerjaan dia nanti akan jadi untung. Ha, ah, orang Cina kata apa? Ada ada ong. Tapi kalau burung terbang belah kiri, ha, ah, habis langsi dia kata. Mati habis. Ha, ah, itu ah, Sui. sui. <tapi> <tapi> ah, itu orang Arab dulu. Dia panggil atiara tu. Bercending. Bahasa Patani dia panggil bercending. Adakah tiada aku khabarkan akan kamu dengan tempat keluar daripadanya? Bagaimana kita nak keluar? exit plan daripada hasad sangka buruk dan bercending ni. Maka bersembahlah sahabat. Mana sahabat? Tanya Rasulullah. Khabarkan olehmu hai Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iya. Apabila engkau menyangka engkau akan sangka yang jahat, sangka yang buruk, maka jangan engkau tahkikkan. Bila kita tersangka buruk pada orang, jangan pergi lebih dekat lagi. Jangan pergi lebih dalam lagi. Jangan tahkik mana, jangan kamu jadi spy lagi." Ha, jangan kamu Uh, masuk lebih dalam lagi. Setakat sangka buruk, astagfirullah lah, Cukup. Ini tengok kawan tu sangka buruk, oh makin tengok, makin panjang tengkuk. Kan? Eh? Makin mencari-cari. Nabi kata, kalau kamu tersangka buruk, jangan kamu tahkikkan. Jangan spy. Ertinya jangan engkau kerjakan akan yang dituntut bagi sangka itu. Tuntutan sangka buruk itu dia suruh kita apa? Pergi tengok lagi, cek lagi. Ha, eh? follow lagi, tengok lagi lebih dekat. Ha, nah, itu tuntutan dia. Tapi kita tahan. Hmm maka janganlah engkau tahkikkan. apa ha, dia? Bagi sangka itu. Bahkan hendaklah engkau terhenti daripada memutuskan dengan sangka engkau itu. Kita kena berhenti terus. Sangka buruk kata kita kena cek lagi, masuk dalam lagi, kita tahan diri kita. Dan daripada mengejarkan akan yang, diri, yang, ditentu, yang dituntutannya. Dan apabila engkau dengki, maka jangan engkau melampaui. Dengki itu normal orang dengki itu, tapi jangan ikut ikut perasaan dengki itu. Jangan kita melampau dalam dengki kita itu. Apa maksudnya? Ertinya jika mendapat engkau dalam hati engkau akan sesuatu daripada dengki, maka jangan engkau kerjakan dengan dia. Ha, tuntutan dengki tadi kalau boleh nak upah orang, so bakar kata dia ke, nak upah orang so pergi santau dia jangan. Ha, jangan dia ikut hati sangat, jangan ikut perasaan sangat. Takdilah pergi kepada tilik kepada qada Allah, keputusan Allah semenjak azali lagi. Allah tentu dah ada lebih pada kita tak apalah. Kita tak sampai masa lagi mungkin Allah Taala tentukan kita lepas ni. Kita sabar. Ha, jangan ikut tuntutan dengki tadi. Dan apabila bercending engkau, maka lalu olehmu kepada tujuan engkau. Ha, bila mari, eh, biawak melintah. Orang Melayu kata apa? Kalau biawak melintah. Zaman dulu-dulu. Ada ha, sial. dia kata, Fomdi, lalulah kamu. Ha, pergi je, ha, ya, tak ada apa pun. Biawak kau, babi kau melintah <tuk> tak kisah. <tuk> Itu mengarut semua kan. Dia kata, Pergilah kamu, lalulah oleh kamu pada tujuan engkau. Dan jangan engkau kembali seperti memperbuat akan, akan, dia oleh ahli jahiliyah. Jangan buat macam orang ahli jahiliyah tadi. Menceritakan akan ini hadis oleh Al-Hafiz Abdul Rahman bin Amr Al-Asfahani daripada al Hasan Basri. Hadis ini dinamakan hadis mursal. Apa maksud hadis mursal? Iaitu mengangkatkan akan dia oleh tabi'i kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis mursal bila tabi'i. Tabi'i sepatutnya diambil hadis daripada sahabat. Sahabat daripada Rasulullah tiba-tiba tabi'i semisal Hasan Basri dia kata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kaza wa kaza dia tengok bila Rasulullah tapi dia bila angkat terus kepada direct pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia panggil hadis mursal mengenai hadis mursal itu banyak per perbahasannya setengah ulama uh, uh, Hanafiah dan sebagainya dia terima hadis mursal adapun kita Imam Asy-Syafi'i uh, hadis mursal itu diterima dengan syaratnya dan bukan semua tabi'in diterima hadis mursal dia. Khususnya hadis mursal yang dibawa oleh Sa'id bin Musayyab diterima oleh Syafi'iyah. Dan dengan syarat-syarat yang lain muafiq dengan perbuatan sahabat dan sebagainya. Wallahu taala alam. Kita berhenti situ dulu. Bertandalah mengangkatkan dia oleh tabi'in kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang kedua sambung situ. Nak apa lagi? Anak buah tak apa. Kita takut orang sini nak ada kerja lain je. Ya? Ha? Cuti hari ni. Ha, okay. Kita boleh buat habis. Boleh insyaAllah. Yang kedua. Bahawa benci engkau daripada diri engkau akan kasihnya hilang nikmat Allah Ta'ala. Ha, kita kena ada perasaan benci pada diri sendiri. Ha, sekarang ni kita tak benci orang lain banyak. Tapi hey, payah nak benci diri sendiri. Dia panggil malamah diri sendiri. Kutuk diri sendiri. Pernah nak kutuk diri sendiri. Kan? Kau ni tak padang dengan... Oh, ha. Kutuk dalam cermin Malamah itu sahabat buat Sahabat dia banyak kutuk diri sendiri Kita banyak kutuk orang lain Malamah dia panggil Jadi dia kata Bahawa benci engkau daripada diri engkau Akan kasihnya hilang nikmat Allah Ta'ala Daripada sekalian hambanya Jadi kita kena rasa benci Kalau kita ada perasaan Supaya hilang nikmat daripada orang lain Maka apabila menyertai oleh benci engkau Yang menyebabkan oleh agama Dengan suka engkau akan hilang nikmat Yang menyebabkan dia oleh tabiat nescaya tertolak daripada engkau oleh dosa suka engkau itu. Ha, dosa suka itu akan habislah bila kita ha, kita benci terhadap perkara tersebut. Dan tiada diwajibkan atas engkau mengubah akan tabiat. Allah tak wajibkan kita mengubah akan tabiat. Tabiat apa? Tabiat kerana tiada kuasa engkau atas pada kebanyakan kelakuan. Mari perasaan dengki itu bukan ikhtiar kita. Mari perasaan dengki itu kan. Tapi jangan kita ikut perasaan dengki itu. Itu ikhtiar kita. Mari sangka buruk tu kadang-kadang. Itu bukan ikhtiar kan? Mari. Tu buat apa api tangga ni? Ha, mari pun buruk. Ha, tapi jangan duduk lebih-lebih. Ha, itu dia ikhtiar kita. Ha, itu dia. Kerana bahawasanya tabiat itu tiada dapat mengerasi akan dia. Tabiat itu tak boleh paksa kita. Melainkan mereka yang putus penilikannya daripada makhluk. Ha, melainkan dia. Oh, dia ni orang tawakal tinggi lah. Ah, dia tidak tak lihat tak tilik pada makhluk dah dia tilik hanya pada pada Allah Subhanahu Wa Taala saja ha ah. tadilah dia tengok pada keputusan Allah tak ada lah dengki Allah putus dia macam tu dah lebih daripada kita kenapa kita nak dengki Bahkan mengetahui ia orang yang dengki tadi dengan yakin akan bahawasanya yang mempunyai nikmat itu tiada sunyi daripada bahawa ada ia isi api neraka atau ada ia isi syurga. Orang yang kita dengki tu kita kena tahu. Dia pun tak lepas daripada dia ni sama ada penduduk syurga ataupun penduduk neraka. Sama dengan kita. Kita pun tak confirm lagi ahli syurga ke apa. Maka jika ada ia isi api neraka. Kalau orang yang kita dengki tu dia ada isi api neraka. Maka tiada memberi manfaat akan dia oleh nikmat itu. Nikmat dia boleh banyak sekali mana pun. Tapi kalau nikmat ha, kereta ke rumah ke kalau dia guna dalam maksiat pada Allah Taala nikmat tadi akan bawa dia kepada neraka maka tidak ada manfaat pun nikmat dia. Ha kalau dia isi api neraka. Dan jika ada ia isi syurga, maknanya kalau dia ni penghuni syurga maka tiada tiada ada nisbah antara nikmatnya itu dengan nikmat syurga. Apa nak banding sekadar nikmat ha, kereta GTR, sekadar nikmat rumah banglo nak bandingkan istana dalam syurga nisbah istana dan nikmat dalam syurga. Tak ada. Bandingan juga. Ha, kita kena tengok situ. Dengan nikmat syurga bahkan melihat ia akan sekalian makhluk itu hamba bagi Allah Ta'ala. Kita kena telik setiap orang itu merupakan hamba bagi Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala itu kekasihnya. Maka kasih ia ya Allah Ta'ala akan mereka itu. Kerana mereka itu hamba bagi kekasihnya ia ya Allah Ta'ala. Dan kasih ia bahawa nyata bekas nikmat kekasihnya atas hamba hambanya wallahu taala alam wa ilmuhu atam oh habis juga malam ni alhamdulillah dan minggu dep uh, bulan depan kita akan masuk yang kelima pada menyatakan kiki dan kasih akan harta wallahu taala alam wa ilmuhu atam allah mufaqihna fid din wa alim at tawil wahdina ila sawai sabil rabbi ilma warzuqna fahma allahumma nawwil qulubana bi ilmik wasta'mil badanana bi ta'atik bi rahmatika ya arhamar rahimin صلى الله تعالى سيدنا حبيبي محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا رحم رحمن الرحيمين والحمد لله قبل الله